Rasulullah. Salam sejahtera. Rasulullah balik berkata, alaikassalam, salam sejahtera buat diri kau. Untuk kita dia bagi doa daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita, tuan-tuan. Tak untung kau awal colik mata Rasulullah dah doakan perjalanan kita hari itu. Kalau hari-hari kita buat doa Rasulullah untuk kita, tuan-tuan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau ada selawat yang dah khusus, teruskan. Ni kalau ada selawat yang selawat Nur tadi ko, selawat Al-Fatih ko apa, teruskan. Ya, kalau banyak pun kita kan tak tidur pula, tak tidur kan lekor ramai. Jadi insya-Allah taala itu di antara Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bila kita kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selalu saya pada hari itu ada satu tempat saya pergi madrasah di Kuala Pilah juga di Jepun. Saya pun bersama dengan Habib Surah Habib Mustafa. Saya pun suka nak cakap nak buat, tapi bila dia bagi saya mic, saya pun menggigil juga Cuma saya cakap inilah cinta sang berdosa saya cakap. Apa lagi kita nak cakap, malu kita cinta berdosa, tetapi tuan-tuan percayalah tuan-tuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketahuilah ketika mana sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kenapa mimbar engkau di sebelah kiri dan mimbar Nabi Ibrahim di sebelah kanan? Jadi Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Rasulullah SAW pun berkata, ketahuilah bahawa mimbar Nabi Ibrahim di sebelah kanan arash, dan mimbarku di sebelah kirinya arash Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dia sahabat pun bingung sebab apa? Kalau kita lihatkan apa pekerjaan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarankan, kanan itu beliau. Kalau kita tengok simbol sahabat tengah makan tangan kiri, jangan makan tangan kiri, kau makan bersama dengan setan. Rasulullah larang. Pekerjaan masuk toilet pun dikatakan kaki kanan masuk pun Rasulullah larang. Jadi Allahu Akbar, sahabat pun tengok, kenapa pula dalam keadaan ini, kenapa topik yang kau yang sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, kedudukan Rasulullah daripada nabi-nabi yang lain terlalu tinggi. Kenapa? Allahu Akbar, subhanallah. Dia menjawab dengan jelas dan terang kepada sahabat, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, jalan ke syurganya Allah yang seperti kita sedia maklum adalah sebelah kanan. Ini laluannya, mimbarnya Nabi Ibrahim AS. Dan ketahuilah oleh dirimu, di laluan kirinya mimbarku ini adalah laluan ke neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan dirinya dengan ketinggian dan keagungannya, meletakkan di sebelah laluan yang kiri. Tuan-tuan, untuk apa tuan-tuan? Aku berada di sebelah kiriku ini supaya aku dapat melihat umatku yang berada, yang ingin dimasukkan ke dalam neraka, dan kemudian aku berikan syafaat kepada mereka, tuan-tuan. Ini kasihnya Rasulullah, ini sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Berdoa dengan doa tadi saya buka dengan bicara saya, dengan kita pula kita sombong dan nak berdoa. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia dongga jeritan dia untuk umat dia tadi itu. Allahu Akbar, berteriak berkata, pahalaku sedikit dan dosaku banyak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Satu hari Rasulullah bercerita kepada sahabat, ketika mana umatku seorang ini ingin ditimbangkan di neracanya, memang timbangannya itu berat dosanya, maka timbangan baiknya tidak ada, maka amalannya seperti ahli neraka. Memang malaikat dah timbang tadi tu, dia menyentap dia punya orang ni tadi tu dengan kasar. Ahli neraka tak ada lalu dah. Malaikat tu rentap, kau nak masuk neraka, dia nak campak dengan kau ni neraka. Tak ada belas kasihan. Tapi ketika itu Rasulullah berada di situ dan Rasulullah kata, tunggu dulu, minta timbang balik. Jadi malaikat kata, ya Rasulullah, ini yang diperintahkan oleh Allah.
Jadi bila macam tu Rasulullah pun faham yang apa yang dibuat oleh malaikat, munajat kepada Allah, maka Allah perintahkan, kau dah nak cakap kasih aku, kau jangan macam-macam, dikasih aku minta. Jadi ya Rasulullah, okay, kau nak minta apa? Timbang balik, timbang sama juga dia punya dosa tu tak bawa, dia punya pahala tak ada. Allahumma salli ala sayyidina, ya Rasulullah, tengok sama, tak ada kurang lebih, memang tetap neraca dia ke bawah dosa dia. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendekat kepada neraca itu dan mengeluarkan sesuatu dari poketnya dan meletakkan di tempat pahala dia. Bertukar dia punya kedudukan neraca dia. Dan sah orang itu dimasuki ke dalam syurga. Malaikat bila dah duduk syurga dia hebat, jadi bagi saya. Tapi orang tu kata nanti dulu, siapakah lelaki yang sampai sehingga aku dari asalnya ahli neraka dan aku dimasukkan ke syurga? Kenapa boleh jadi macam ni? Boleh tak minta izin aku nak jumpa lelaki? Tuan-tuan yang berada di situ pun kita tak kenal lagi Nabi, tapi Nabi walaupun tak kenal pun ini janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah datang bagi syafaat lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapakah dikau wahai lelaki dapat? Anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini aku datang berjanji aku tunaikan. Aku bagi syafaat barang siapa yang berselawat kepada dia. Ya, jadi sekarang ni tuan-tuan, sebarkan selawat. Ya, teruskan selawat, perbanyakkan selawat, sebarkan salam, perbanyakkan salam dan sebarkan kebaikan, insyaallah. Jadi itulah, ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Teruskan doa. Ya, doa ni memang kuat tuan-tuan. Kalau nak ceritakan doa ni, Allahu Akbar, subhanallah. Daripada kita jumpa tuan-tuan guru, ini posan-posannya saya cerita pengalaman saya, ya. Tuan guru daripada Tuan Guru Haji Ahmad Rizal posan dengan saya. Kita kalau jumpa orang alim-alim ni, kalau dapat ruang ni, saya posan nak kongsi lah sikit. Kita jumpa orang alim ni, kadang-kadang kita lupa doakan saya. Tuan doakan bapa saya. Selalu betul tak? Ini selalu kita buat macam tu. Kita jumpa tu lah gagam kita. Jadi itu bukan kata salah, tak salah, bagus. Memang kita betul lah minta orang alim, tapi kita tambah sikit lagi. Allahumma salli ala Assalamualaikum tuan-tuan. Sampaikan salam kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doakan kami sebagai kami menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu itu memang dia bosan minta dengan orang alim ni, minta barakah dia, minta doa dia tuan-tuan. Jadi yang ni doa ni untuk imam dan untuk siapa-siapa nak pakai imam, tolong catat sikitlah yang perkongsian ni, ya. InsyaAllah ta'ala mudah-mudahan, ya, imam, kalau imam ni guna ni, Allah Akbar, ini daripada Tuan Guru Zaini. Saya rasa tak tahulah kalau imam nak dapat ke belum, tapi mudah-mudahan lah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ufir li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ampunkanlah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sayangilah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sempurnakanlah kelalaian atau kekurangan kami ini, Allah, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terkurang, ya Allah, kesempurnakanlah, ya. Dan Allahumma jabur ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, perbaikilah kami ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Faham? Kalau apa boleh kongsilah. Jadi yang ni kita minta sebab apa? Barang yang meminta untuk jemaah, satu minta, satu amin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina. Bersambut-sambut tuan-tuan. Lagi satu yang dalam doa yang mahal tu, mohon dengan Allah. Di dalamnya pula itu ada nama yang besar, ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita minta sungguh-sungguh, ya Allah, terimalah kami menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah taala, ya. Hal perkahwinan, hal
suami isteri ni ambil cerita daripada Sayyidatina Khadijah, ambil semua sekali daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada uswatul hasanah, suri tauladan yang paling baik, ya, insyaallah taala. Jadi maka dia Rasulullah pun bertanya, "Kau nak tahu tak satu rahsia?" "Nak ya Rasulullah." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya. Jadi Rasulullah katakan ini rahsia ni, ya, sesungguhnya yang apa yang aku doakan untuk kau tadi, demi Allah sesungguhnya yang apa aku mintakan kau tadi, doa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sesungguhnya itulah doaku untuk umatku pada setiap kali aku solat, dan itulah pengakuan Rasulullah di hadapan isteri yang tercinta. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan, ya, cuba kita deepkan lagi, ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sayyidatina Aisyah, ya, radhiyallahu anha ta'ala berpeluang memohon doa daripada Rasulullah kerana beliau adalah isteri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau boleh meminta kepada suaminya untuk mendoakan dia siang dan malam. Dia ada ruang dan peluang. Dia bersama satu rumah, ibarat macam itulah, ya, ada dalam keadaan, ya. Jadi bagaimana nasib kita tidak hidup sezaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jadi dengan apa yang Rasulullah ucapkan tadi itu, dengan pengakuan yang diucapkan tadi itu kepada Sayyidatina Aisyah, pengakuan tadi itu, yang aku minta tadi itu, wahai Sayyidatina Aisyah, aku ucapkan setiap dalam doaku. Jadi kalau kita tengok tu permohonan beliau tadi itu, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, setiap solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat balik, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, kalau Rasulullah berapa kali dia solat siang dan malam, yang wajib bahkan yang sunat. Dan kalau kita tengok, dan setiap kali solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didoakan untuk kita. Doa itu satu perkara yang satu hal diminta dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, seorang kekasih Allah minta untuk umat dia. Dan kita lihat balik kualiti solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana. Hebatnya solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam keadaan dia solat itu, ya, dia lepas solat dia meminta lagi tu, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, solat yang paling sempurna dan paling khusyuk. Dan setiap solat yang Rasulullah itu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan daripada mulut yang tidak pernah berbohong, daripada mulut yang paling indah kata-kata dia, dan seluruh alam membenarkan, tidak ada satu pun perkataan yang keluar, Rasulullah mendoakan kita. Allahu akbar, subhanallah. Tak bergembira kau kita wahai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tak mengambil peluangkah kita untuk menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa yang lebih menggembirakan akan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan kita dengan suatu doa yang mustajab daripada seorang rasul, seorang kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, dan dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan insya-Allah taala yakinlah kita sang kekasih minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita tak pernah bertemu, tak pernah berjumpa ni, tuan-tuan. Allahu akbar. Nabi lain sezaman itu, tuan, kalau kita tengok balik, tuan, Nabi Musa, nampak Nabi dia ada cerita dia, nampak, di mukjizat dia. Kita nampak mukjizat, Nabi tak nampak. Kita membenarkan sungguh-sungguh tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita memberi salam, assalamualaikum ya Rasulullah. Kita yakin benar-benar yang Rasulullah jawab salam kita, tuan-tuan. Ya, andai kata, ya Allah ampunkanlah dosa kami, dosa ibu kami, guru-guru kami, serta seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita ketahui pula, ya Allah akbar, subhanallah, dengan cerita sekarang ni,
Ya, dan saya dapat maklumat daripada agensi travel tahun depan, tahun ni lah, hujung tahun ni insya-Allah dia orang akan pergi ke Madinah, ke Mekah untuk tahu macam mana proses di sana. Macam tu juga kita. Andai kata kita tahu lah apa yang ada di Madinah dan di Mekah, di Masjid Al-Aqsa, 3 topik ni, kalau kita tahu, Allahu Akbar. Bukannya kita nak berjalan dengan kaki. Kalau dah tak mampu sangat, dengan kepala ke bawah, kaki ke atas pun kita sangat apa. Dengan kelopak mata, kalau kita berjalan dengan kelopak mata pun kita akan bersyukurkan. Kalau kita tahu apa yang berada di dalam tanahnya Madinah Al-Munawwarah, apa yang sosok ada, sehingga Rasulullah SAW bersabda, barang siapa berada di depan mahkamah dan memberi salam, Assalamualaikum ya Rasulullah, wajib dia mendapat syafaat. Rasulullah jawab salam itu, berbahagialah. Jadi insya-Allah taala ada peluang dan ruang kita sedang ni, ya, tanam dalam diri kita, ya Allah, bagilah kami menjadi tetamu kepada-Mu ya Allah, untuk menziarahi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, minta, inilah senjata doa yang kita ada. Kita faham, ya, ambil adabnya lagi. Ya, kita ambil adab dia ada 3 adab dia katakan kita minta, nanti Allah ijabahkan lambik atau copek. Bila kita minta Allah, kalau tak dapat di dunia, Allah akan ijabahkan di akhirat. Kalau kita minta untuk gugurkan dosa, Allah akan ampunkan dosa kita dengan minta kita sungguh-sungguh. Jangan kita kecewa dengan minta doa. Sebab doa ini salah satu dia, kalau kita faham tuan-tuan, doa ini adalah pengharapan. Kita mengharap, tandanya kita hamba, Allah itu Tuhan. Melalui apa? Melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meminta, bermohon kepada Allah, tidak berselawat ke atasku, ya, maksud dia minta dia dari tergantung, tidak di langit dan tidak di bumi, tergantung lagi Allah, bahkan Allah tak terima. Ya, jadi kita minta tu pasal kalau orang-orang kita dah biasa ikuti kadang-kadang imam dia dah, ya, dia dah puji Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, dia akan selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, dan apa-apa juga selawat dia dah nampak, sebab selawat itu pembuka bicara. Ya, sama juga kalau kita di rumah tak tahu bahasa Melayu pun, tak tahu bahasa Arab pun tak apa, tak tahu pun tak apa, kita buka paling tidak Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kita balutlah bahasa Melayu, tak apa, tak ada salah pun. Tapi kita dah tahu poin dia, kono buka dengan selawat. Nanti dah sudah, nanti tutuplah dengan selawat. Ya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi, ya, kita hebatkan dengan senjata kita. Nampak bondo tu macam tak ada hujung, tapi itulah di antara doa yang 3. Mana yang dikatakan doa yang 3? Doa qalbi, doa fi'li, dan doa qauli. Yang tadi imam buat tadi tu qauli. Fi'li ni tadi kita minta, ya Allah bagi aku ni berjaya, konolah keluar rumah, carilah rezeki, carilah pekerjaan untuk berjaya dapat rezeki. Dalam tadi tu jangan putih berhubung tadi tu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi terhimpun 3 doa dah ada. Ini kekuatan. Yang 3 doa ini pula, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, 1/3 daripada rahasianya selawat. Nanti kita buka satu-satu, ya. 1/3, ada 2/3 nanti kemudian. Tapi kita dah nampak doa ini juga di antara jalan untuk kita kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Ini tuntutan juga, dan ini jalan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi maka dia, kita nampak tuntutan tadi tu, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, ya. Dapat 3 minit insya-Allah, ya. Boleh pergi, ya. Saya habis doa tu, ada persoalan saya rasa bolehlah buat ringkas dia, ya. Jadi kita masuk dalam banyak-banyak kan kita belakang, ya. Kita ambil ringan-ringan sedikit,
dan kita boleh beramal. Jadi kita doa tadi itu Allahumma shalli ala. Kita dah nampak doa itu hebat, doa itu senjata. Allahu akbar, subhanallah. Doa itu berhubung dengan Allah dan Rasul. Ya, doa itu tuntutannya selawat, doa itu juga tuntutannya zikir, doa itu juga macam-macam lah. Doa ni terlalu bosan lah kan. Kalau kita remehkan tadi sombong benar lah kita. Ya, dalam doa itu pula kita berhubung diri yang zahir dan yang batin. Doa itu juga berhubung diri yang alam nyata dan alam yang gaib. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sungguh-sungguh. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, doa di antara doa yang kita nak merindui akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, yang diriwayatkan dalam sebuah riwayat menyatakan seorang soleh bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya buka cerita ni sebab apa? Saya pun sama juga. Penghujung cerita ni nanti mudah-mudahan saya minta semua dalam ni sama-sama kita doakan jemaah. Ni bab doa juga ni ya. Lagi ni kita berdoa ya, bagi semangat berdoa tawi kita ni. Ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan seorang soleh ini di mana dia adalah orang yang selalu merindui akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi merindui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kita tak pasti. Kita tak dapat nak ngecap, kita tak dapat nak buat pertuduhan apa, nak menyata tak apa. Tapi selalu dia, ya, ada dua pedoman. Yang tak dapat nyata, kita tak boleh nak cerita. Tetapi orang yang merindui selalu dia akan menunjukkan akhlak yang baik. Orang yang berselawat, dia akan membina akhlak. Orang yang berakhlak pasti nak selawat. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya sahabat, ya Rasulullah, macam mana kami nak dokek kepada kau? Nak dokek kepadaku dengan selawat, nak dokek denganku dengan akhlak. Jadi ada ulama dia combinekan, dia sebab dua riwayat. Ya, satu akhlak, satu selawat. Jadi dia menyatakan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang yang berselawat, dia latih dengan selawat, dia akan bina akhlak. Orang selawat ni makin lama kita nampak dia akan mengubah tabiat dia mengubah dia punya perangai dia daripada perlahan-lahan dah mulalah dia. Kalau dia jahat, nakal ke apa, dia mula potong. Orang dah ada akhlak, bab selawat ni dia memang wait, insya-Allah taala. Ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang soleh ni tadi itu yang tidak pernah tidur kecuali setelah air matanya mengalir kerana ingin berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita timbang kita balik. Adakah kita sebelum tidur kita cuba berdoa tadi itu? Ya, di antara doa yang kita boleh amalkan banyak sekian guru. Di antara doa ini daripada saya ambil juga, ambil izin, minta izin daripada tuan guru juga. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arina wajha nabiyika wa habibika Muhammadin fi manami. Ya Allah, ya Tuhan kami, ketemukanlah kami ya Allah dengan wajah Nabi-Mu, dengan kekasih-Mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tidur kami. Minta yang ada yang lain tu tauhidkan. Kalau banyak kan baik, tapi tu saya kata ada satu pun untuk kita tak apa. Jadi nak menyatakan ya Allah, sebelum kami ni nanti dapat tidur, nanti dia dapat bertemu, bermimpi, berbahagialah kalau orang dah dapat jumpa menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Titipkan doa, minta dalam doa kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi maka orang soleh ni pula sering melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi dia. Sore Allahu akbar. Kita ni Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Minta lagi ya Allah. Ya, kita kalau dalam kehidupan ni kalau guru tu kata kalau minta tu kalau boleh sangat-sangat ketemukanlah dengan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, temukanlah kami. Andai kata tak dapat, jangan kecewa, kita sedang usahakan. Sebab dia katakan nanti kalau kau tak jumpa aku kat sini, aku tunggu kat kata syukur. Wahai berindu. Ya anta ma'ahmad ahbabta. Kamu akan bertemu dengan orang yang kau rindukan, kau cinta. InsyaAllah ta'ala. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, seperti mana seorang perempuan itu bertemu dengan Al-Habib, seorang Habib dia jumpa Habib tu, dia meraung, nangis, beriau nangis. Al-Habib tu tengok, apa lah perempuan ni makcik ni nangis beriau. Dia pun biar sampai nangis tu selesai. Dah selesai tanya makcik, kenapa beriau nangis? Tuan, saya ni tak jumpa Rasulullah 3 hari dah.
Habis sebelum ni hari-hari saya jumpa. Allahu Akbar. Saya tak jumpa Rasulullah 3 hari. Sebelum ni apa? Hari-hari saya bertemu dengan Rasulullah SAW. Dia nak cerita kenapa dah tak ada idea dah ni. Tapi bila dia tanya apa amalan makcik, saya tak kuat, saya biasa-biasa. Tapi satu hari satu malam saya berselawat. Jadi hari ni kita tak adalah sambung yang tu. Saya rasa nak sambung pun kita dah apa. Tapi hari ni kita cuba bangkitkan dulu lah. Ya, saya ambil tajuk yang nak membangkitkan dulu. 2-3 tajuk. Ya, insyaAllah ta'ala. Wa bihaulillah wa quwwatillah ta'ala. Ya, satu kita bangkitkan cerita daripada kitab ni, daripada kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Buah Hatiku, dan seterusnya saya akan berkongsi sedikitlah perkongsian sirah pendek ya. Jadi saya tak pasti dekat sini macam mana. Kalau saya bagi tausiah di Seremban dan beberapa tempat, dia ada begitu SOP dia sampai Isyak kadang. Jadi saya tak pastilah sini. Saya dawih, insyaAllah dawih lah. Tapi tak adalah kita kelewatan sangat. Sebab kita pun tengok keadaan sekeliling juga. Jadi alhamdulillah syukur. Dan satu lagi, saya berbesar hatilah selepas habis majlis ni, masuk yang hajat daripada berkursi tadi, lebih solat Isyak yang ada sini. Nanti saya minta bersama dengan saya di sini ada sedikit perkongsian saya lah. Kalau nak tunggu ada sedikit perkongsian bagi saya bosan. Tapi kalau ada bersenang bersama, insyaAllah saya minta tunggulah lebih solat Isyak nanti. Tunggulah bersama dengan saya insyaAllah. Sebab nak kongsi pun boleh. Tak dikongsikan saya rasa rugi pula kan. Sebab saya rasa ni di antara yang terawal juga suara yang saya beri tausiah insyaAllah. Ya Allah SWT. Jadi alhamdulillah ya. Jadi kita dah nak masuk tahun 2021 dah. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebelum kita nak teruskan kita punya muzakarah kita punya tausiah kita, suka saya berkongsi tentang kita nak dulukan dengan salam. Sebab Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ya. Salam ini sehingga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu taala, dia menyatakan Rasulullah bersabda, demi nyawaku Allah kembalikan ke dalam jasadku. Ya Allah kembalikan ke dalam jasadku untuk menjawab salam kalian. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bila kita bagi salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, percayalah ya, dengan rasa ihsan. Kalau kita terhijab tu tak apalah, kita masih lagi banyak yang terkurang, yang jauh lagi berdosa, cinta berdosa. Kita rasa ihsan. Memang seolah-olah lah, tapi sebenarnya memang ada. Rasulullah jawab sesungguhnya. Ya Allah shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Syafi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi hari ini saya nak kongsikan berkenaan dengan pasal yang ketujuh, bab yang ketujuh, berkenaan dengan doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap hari. Ya, kalau kita ambilkan daripada firman Allah Subhanahu wa taala, dikatakan ud'uni, mintalah kamu. Pasti aku ud'uni astajib lakum. Nanti aku perkenankan. Ya, mintalah kita, nanti Allah perkenankan. Jadi dalam minta kita tu, ya, kalau kita minta, dan itu banyaklah guru-guru yang sedia ada, murabi, mursyid ataupun pelbagai daripada banyak pihak menyatakan kita minta ni biarlah berketepatan dengan akhirat. Maksudnya minta akhirat, dunia dapat. Kalau minta dunia semata-mata, nanti akhirat tak ikut sama. Mintalah bersama-sama yang berketepatan dengan akhirat. Maksud dia tadi itu, kalau kita minta lah ibarat dia keto. Nampak macam keadaan keto tu dunia. Tapi keto yang kita minta tadi itu untuk menggerakkan kita menuju ke akhirat. Nak bawa keto tu untuk kita berkhidmat, untuk surau, untuk majlis apa semua tadi itu, alhamdulillah syukur berketepatan keto tadi itu. Jadi apa juga keadaannya menjurus kepada pekerjaan kita menuju kepada akhirat. Mintalah insya-Allah taala. Jadi suatu hari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha taala
dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan gembira. Jadi lalu beliau pun mengambil peluang lah. Maksud dia kita pun sama juga dalam keadaan kita. Kalau kita tengok abah kita kalau dia balik tu ceria muka dia kan, tenang hati dia. Jadi dia pun mulalah nak ambil peluang tu. Ni dapat ni, minta dapat ni, insyaAllah ni dah muka dia tenang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka di situlah Sayyidatina Aisyah, isteri tercinta Rasulullah, dia pun memainkan peranan dia. Dia pun bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia pun meminta satu permintaan kepada suami tercinta dia, seorang kekasihnya Allah yang paling Allah cintai. Jadi dia katakan, minta dia, Sayyidatina Aisyah katakan, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala untukku. Dia minta ni doa untuk dia. Jadi kalau kita ikutlah secara logik lah ni kan, secara akal yang jernih gitu ni, dia isteri Rasulullah, bersama dengan Rasulullah, berjuang dengan Rasulullah. Allahu Akbar, subhanallah, saya rasa takkan Rasulullah doa. Tapi nak menyatukan ni, nak menyatukan kita dalam keadaan kita ni, jangan ada kesombongan kita tak minta dengan Allah. Walaupun kita dirasuh rajin, dirasuh ke surau, ada doa tak minta dan terus meminta dan terus meminta. Kuatkan, tajamkan dengan minta kita. Kenapa? Doa itu adalah senjata orang mukmin. Mukmin dengan Muslim berbeza ya. Muslim ni dia masih acah-acah lah. Dia kira dia tadi tu, dia masih, kalau dia bukan dia tak Islam, tapi dia ni tak kuat lah. Kalau dia pergi surau tu poi-poi tapi acah-acah lagi, dia tak kuat. Tapi kalau mukmin ni, dia dah mula ada kekuatan, dia dah mujahadah, dia dah ada satu pendirian, dia dah kuat lah Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi itulah pohon yang minta daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha taala kepada suami tercinta, dan dia pun tahu di mana doa sang kekasihnya Allah Subhanahu wa taala ini begitu tinggi. Ucapan lisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini tidak ada penghalang kira-kira macam tu. Allahu Akbar, subhanallah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang seorang yang tenang. Jiwa Rasulullah ni seorang yang tenang. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rasulullah ni dia punya jiwa tu dah kamal, sempurna dah. Yang paling sempurna lah dia, kita ni entahlah. Tapi ibarat tadi tu Rasulullah pun menandatangan, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunkanlah, minta Rasulullah, ya Allah, ampunkanlah segala dosa Sayyidatina Aisyah ini yang telah lalu. Maksudnya dah buat, yang akan datang. Yang dah buat akan datang ni tak tahu lagi. Ya Allah, sholli ala Sayyidina Muhammad. Sama ada yang dia lakukan secara tersembunyi, yang tak tahu. Tersembunyi itu termasuk juga di dalam lisan dia di dalam ni. Maksudnya dia ada terasa tersangka ke apa, minta maaf, dan ataupun secara terang-terangan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kalau kita nampak ni komplit dah doa ni tadi tu, yang tak ada apa tu, kalau kita simpulkan lebih kurang, ya Allah berilah keselamatan dari dunia hingga akhirat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi apakah, lepas tu dah Rasulullah doa dari tu, ditanya balik kepada Sayyidatina Aisyah. Ialah macam kita, kalau ayah kita dah puji lah kan, dia tengok kalau kita lah ayah ataupun kawan yang kita suka dipuji lah, kita malah tidak jauh sikit lah, terangkit lah kan, so syok lah rasa kan, cikgu ataupun siapa-siapa teman kita kata Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Rasulullah pun tanya Sayyidatina Aisyah, adakah kamu bergembira dengan apa yang aku minta kepada Allah Subhanahu wa taala? Tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah tanya? Di antara dia terlihat jelas daripada raut wajahnya Sayyidatina Aisyah itu kegembiraan sampai merah pipi dia tu. Dia putih jelaslah kulit dia tu, dia perempuan kan. Dia nampak kemerahan dari tu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Maka dia dari tu dia katakan macam kalau dalam satu sirah lagi dia kata, sehingga nampak macam melonceng, dia macam gembira, riak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha taala menyatakan, wahai Rasulullah, apa tak aku gembira dengan doa daripadamu? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jawab Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha taala mengiyakan pertanyaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahu akbar, subhanallah. Itu jaga bona dengan 5,000 macam dari itu jauh bona pula kan. Jadi itu timbang sendiri masing-masing. Kalau kita rasa dengan 10 selawat itu boleh mendekatkan Rasulullah, boleh baiklah 10 tadi itu. Teruskan. Tapi kalau kita rasa tak boleh jadi, itu timbang sendiri, tak paksa, tak boleh dah bosan. Itu timbang-timbang. Tapi yang saya dibosan minimal 300. Itu paling ringan lah tu. Ya Allah sholli ala sayyidina Muhammad. Lalu di dalam mimpi orang soleh itu ketika di padang mahsyar, dia melihat kumpulan manusia memenuhi padang mahsyar. Kalau kita lihat cerita padang mahsyar ni ngori juga, air polo berlinang macam-macam lah cerita. Matahari sejongkal lah, ngori. Allah Akbar. Takut kita dengar dia. Mereka saling bertindih menindih di antara satu sama lain, yang masing-masing ada yang berubah wajah, yang ada berbau busuk dan lain-lain lagi. Kesemuanya dalam keadaan yang sangat membingungkan. Tak boleh fikir lah. Tak payah fikir macam tu. Kita cukup duduk tengah padang pukul 12 sampai pukul 3. Untung tak untung, saya rasa tak larat pun. Tak payahlah tunggu lama. Sekarang cuba test tengok. Tak tahu tak tahu. Ya Allah sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi ketika itu tiba-tiba dalam dia bermimpi orang soleh ni tadi tu, dia nampak satu barisan sedang berjalan, barisan para malaikat, Nabi-Nabi Allah, wali-wali Allah sedang berjalan berarah. Dan dalam arakan dia tu, sebab orang ni soleh dah selalu mimpi Rasulullah, tapi kali ni keadaan dia berbeza. Tapi dia nampak satu sosok tu dia dah pernah, itu Rasulullah. Yang dia iringkan tu, yang seluruh orang syuhada semua ni yang iring tu, yang dia iringkan Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah. Jadi orang ni tadi tu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, masing-masing berpusu-pusu lah. Sebab apa? Satu, nak dapatkan syafaat. Termasuk orang soleh ni tadi tu, dia pun nak dokek dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi ni. Kepayahan tu kalau mimpi dengan Rasulullah ni confirm betul lah. Memang macam kalau kita selalu ada orang jadi mimpi sodak lotih tu macam betul dia berlari. Macam itulah keadaan orang ni, orang soleh ni. Jadi dia impit macam beriuh-riuh impit kerana desakan para malaikat tadi tu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dia tak dapat nak dokek. Ketika barisan para malaikat melintasi, maka lewatlah Rasulullah SAW, dan orang soleh itu tidak boleh mendekat, apalagi berbicara kepada Rasulullah SAW. Jadi maka dalam mimpi orang soleh itu pun dia berkatalah kepada orang yang berada dengan sekitar dia. Ni orang-orang macam dia geng-geng lah. Masa Rasulullah dah jalan, dia masa tu dah lama jauh tak dapat nak jumpa Rasulullah. Dia pun kata dekat sahabat-sahabat dia sekitar dia, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dia katakan, jika kelak kamu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka nanti sampaikan salamku bahawa aku rindu kepadanya. Dulu di masa hidupku di dunia, aku selalu merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika aku masukkan ke dalam neraka, sampaikan salamku kepada Rasulullah. Aku telah berada di neraka kerana itulah tempat yang layak untukku sebagai pendosa yang di neraka. Tolong sampaikan salamku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pintu orang soleh kepada sahabat sekitar dia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, orang soleh, orang yang kuat beramal pun begitu rasa yang hati dalamnya. Kita ni terlalu kurang sangat amalan kita, ilmu kita pun jauh sangat. Tetapi apa minta kita tuan-tuan, apa doa kita, apa munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sombong kita tak nak angkat tangan, kita tak nak dadah minta dengan Allah, ya Allah, kami ini banyak dosa ya Allah, minta berikan ampunkan dosa kami ya Allah, dengan berkat selawat ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
dengan berkat guru-guru kami, ya Allah. Kuatkanlah ya Allah, istiqamahkan kami ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka setelah orang soleh itu berkata begitu, orang sebelah itu maknanya berkacau, kurang lebih begitu. Barisan yang melintas tadi itu yang membawakan Rasulullah yang berjalan sama berhenti tiba-tiba, berhenti macam ada tak handbrake. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian apa yang berlaku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun dari barisan itu dan mencari orang soleh itu. Wahai si fulan, aku tidak akan melupakan orang yang merindukan aku. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka kedua tangannya yang mulia itu. Maka kemudian orang soleh itu berlari mendapatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ketahuilah wa imamun di dalam mimpi, maka telah memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Percayalah seperti mana kamu memeluk dia yang benar-benar. Berbahagialah. Allahumma sholli ala sayyidina. Kita rindulah sungguh-sungguh. Kalau belum lagi, kita benalah sama-sama. Banyakkan selawat, banyakkan salam, insyaAllah ta'ala. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semoga kita dibagi anugerah oleh Allah. Ya Allah, kurniakanlah kami ya Allah. Ya Allah, bagilah kami ya Allah. Mohonlah kami ya Allah, cinta sama dosa ini ya Allah, untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di syurga kelak ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah ta'ala itu di antara kisah-kisah ya. Kita ini jangan lupa yang saya nak menceritakan. Ud'uni astajib lakum. Mintalah, insyaAllah ta'ala, yakinlah Allah akan perkenankan. Kalau tak di dunia, Allah akan perkenankan di akhirat. Kalau tak capek, Allah akan perkenankan lambat sikit untuk gugurkan kita. Kita bukannya maksum, kita banyak dosa, kita banyak salah. Allah tutup aib kita, Allah pelihara aib kita ini supaya kita bangkit lagi. Kalau Allah buka satu-satu, saya rasa kita terduduk, kita tuan-tuan. Kita betul-betul bukan nanti macam ni. Kita ni Allah buka, Allah bagi punya, kita boleh datang sampai ke surga. Alhamdulillah, syukur. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Situ sampai